saya melihat sebenarnya hari ini wujud keadaan kucak-kacir ini sekarang. Kami nak selamatkan negara daripada kerajaan yang kucak-kacir ini. Contoh, selepas Pakatan Harapan naik, kita lihat dalam media sosial bagaimana pertembungan kaum ini berlaku secara terbuka. Saya yakin ini tidak boleh dinafikan. Ianya berlaku secara terbuka. Penghinaan terhadap agama Islam, penghinaan terhadap orang Melayu, penghinaan terhadap raja-raja Melayu yang tidak pernah berlaku sebelum ini, berlaku secara berleluasa sejak Pakatan Harapan mengambil kerajaan. Jadi bagi saya, yang berlaku keadaan hari ini, kucak-kacir ini bukan akan berlaku selepas berlaku pertukaran kerajaan, tetapi hari ini sedang berlaku dan kita nak selamatkan keadaan kucak-kacir ini daripada terus berlaku. Contoh, bagaimana selepas ekonomi, bagaimana keadaan kedudukan ekonomi negara? Selepas dulu dikatakan hutang kita begitu banyak, 800 bilion dan sebagainya. Tak sampai 2 tahun, ratusan bilion hutang baru dibuat. Puluhan bilion aset negara dijual. Kalau kata nak jual aset negara untuk cover hutang, mungkin ada logiknya. Tetapi apabila puluhan bilion hutang negara, puluhan bilion aset negara dijual, tetapi hutang negara bertambah ratusan bilion. Jadi ini sebenarnya keadaan huru-hara. Bagaimana keadaan saham menjunam teruk hari ini? Ini keadaan huru-haranya. Maka kita nak selamatkan negara daripada keadaan huru-hara ini dengan insya-Allah kalau ada move ini, PAS akan menyokong sebarang usaha untuk menyelamatkan negara.